好。¿Qué te hables? Hacer. Es a foto. Y se puede ir a ti que no me. Mam. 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 Patinya. Kau nak soal sifat liur nabe? Oh, ini liur mana be? Nenek agal. Be. Hilang. Kau tak boleh buat hina mana bagai ni nak, wuih. Tahu kau pasal ni ni? Dia sih. Fukarter. Fukarter. Zul. Pasal aku pasal ni baru.
Dispensar. Ya. Aku nuli utene.